Okay, get ready. Kita nak ambil gambar dah ni. Okay, kita nak buat photoshoot. Get ready. Okay, so kita buat posing yang pertama eh. Kita buat posing. Tangan kat bawah, tangan kat bawah. Tangan kat bawah. Bawah bawah. Tek meja, meja, meja je. Meja. Ya, yeah, meja. Okay, ready. Okay, next posing yang lain pula. Ha. Okay, freestyle, freestyle, freestyle. Masih, masih tangan di bawah aje. Tangan di bawah aje. Bukan, bukan. Bukan bawah macam tu. Juga. Ah, bawah aje. Ah, kalau boleh. Ah, okey. Cantik, cantik, cantik. Okey, so kita buat pose yang ketiga. Okey, tangan mas kalau boleh kat tepi eh. Ha? Tangan kau boleh kat tepi. Ha. Macam mana main asyik tangan aje. Muka saya bila? Saya dah makeup 2 jam tau. Oh, sebab kita memang tak ambil gambar muka eh, sebab kita nak buat promosi ni untuk inai je. So muka kita tak nak. Ha, kita 18 bulan ni dah nak habis sale dah ni. Ha. So tolong buat kerjasama boleh tak? Ha, kita nak promote inai je. So muka tak perlu eh. Saya nak habis dah. Okey, tolong bagi kerjasama boleh tak eh? Okey. Okey. Okey, dah wrap up. Okey, terima kasih Intan Suraya. Okey. Tak ada. Okey. Penat je mekap.